Kalian mau tahu, ikut dokter lah kan? Secara historically lah, siapa tuh Bajau Palau? Kalau kita hendak memahami Bajau Palau, ini merekam kan sekarang? Iya. Ya, kalau kita hendak paham nih Bajau Palau, kita kena tengok struktur hidup dia. Tentang sejarah di mana dia nih belum pernah ada kepastian tau. Di mana dia mula wujud, yang pastinya dia ni nomad. Kadang-kadang orang panggil sebagai gypsy tau, gypsy sea. Maksudnya dia hidup di laut itu, tinggal di laut, meninggal di laut. Makan minum dia pun tentang apa yang sumber laut itu. Jadi kalau itulah kuncinya, nomad itu dia boleh wujud di mana-mana di seluruh dunia ini. Tapi kadang-kadang orang cakap gypsy ini selalunya di Kepulauan Borneo dan sebagainya. Di situ yang paling ramai. Mungkin sejarah hidup orang ini memanglah tiadalah manusia hidup di laut dari asalnya. Yang pastinya ialah kalau mengikut agama kita ini dari Adam dan Hawa lah, but then they like to live in the sea. Itulah sejarahnya. Mungkin saya tidak pasti macam mana sebenarnya sejarah dorang, tapi yang pasti dorang wujud di laut dan ingin hidup di laut, beranak pinak di laut. Saya pernah tinggal di perahu dorang tuh. Kami buat penyelidikan back in 2009. Jadi kami di Pulau Mabul. Di Pulau Mabul tuh kita boleh nampak di situ, disempurnakan. Nah jadi hidupnya memang di situ, tidur di situ, di kapal tuh, di perahu tuh. Apa gitu? Jadi kalau background itu mungkin kena tanya historian lah. Yang saya nampak tuh struktur hidupnya very simple. Very simple. Dan saya pernah tanya salah satu budak lagi tiba-tiba dia terjun di laut tuh. Saya ingatkan tidak boleh terjun, tidak boleh menyelam tuh, lama baru dia muncul balik. Itu kelebihan orang Palau nih. Cuma saya pernah ada rekan serumah orang Palau nih. He's a lecturer of UNS. You probably know that person. Kalau awal pagi itu pukul 4, pukul 5 begitu kami bangunkan. Jadi kami duduk dulu di sofa tuh. Iyalah dia pernah hidup di laut. Kan di laut di mana ada air yang untuk mandi. Jadi dia pasang air tuh. Penuh tuh baldi kan. Penuh baldi, tiba-tiba dia masuk tandas tuh lah untuk mandi. Cas kejap, tidak sampai 1 menit selesai mandi. Tapi dia memang pakai bedak berhabis lah selepas itu. Nah itu hidup dia, struktur hidup dia very simple. Ada mak, ada ibu, ada ayah, ada anak, itu cukup. Makan minum, saya tidak tahu macam mana, mungkin di tepian lah orang mencari minuman. Makanan orang ini berasaskan laut lah, ikan dan sebagainya. Ada juga ubi kayu dan sebagainya. Itu mungkin sistem barter dengan orang darat. Yang saya nampak begitulah. Untuk menjadi kaya rasanya golongan itu masih lagi jauh untuk isu yang demikian. Cumanya mungkin dalam zaman sekarang ini kita mengambil perhatian tentang kehidupan orang-orang yang demikian. So kita bermasalah dari segi dokumentasi. Kan dulu awal 2000 ada sekumpulan itu tinggal di bawah jembatan, di bawah likas tuh. Dia tinggal di bawah tuh. Ada pernah suatu ketika. Saya pernah tanya dorang, susahkah hidup? Tidak, dorang bukan macam kita memikir tentang macam mana bapak duit kena pakai hari ini. Dan tidak demikian. Kita tidak tahu lah apa yang berlaku sekarang, tapi itu yang kita nampak tentang nomad laut ni. Background, sorry, I don't even know them because we don't have any documentation. I never read about them, but I do have interview with some of them back in 2009 in Pulau Mabul. Iya. Faktor dorang tidak dapat kewarganegaraan, kenapa dokter rasa macam susah? Kita tidak tahu di mana dorang lahir. Kita juga untuk dokumentasi ini sebenarnya orang itu sendiri yang kena mengurus lah. Cuma masalah kalau yang kelahiran di atas perahu itu mana ada dokumen dari hospital kan. Jadi itu salah satu masalah. Yang keduanya dia tidak menganggap salah satu negara itu sebagai negara dia. Bagi dia dunia ini adalah negara dia.
That's a problem. So they don't even need IC. Cuma bila orang ada di Sabah nih, di Malaysia ini, kita mengharap golongan ini untuk mendaftar diri lah. Tidaklah berterusan untuk langsung tidak memikirkan tentang keluarga negaraan. Saya rasa itu sikap, itu budaya. Masalahnya tentang budaya. Yang paling masalah itu kadang-kadang ialah kakitan kerja ini dia hanya menunggu tau. Dia tidak reach out. Itu antara masalah. Sedangkan kebanyakan bajau pelaut ini masih buta huruf. Masih tidak paham tentang sistem pendaftaran itu. Jadi kita lah yang kena bertugas. Ini tunggu di pejabat. Macam mana? Diorang di laut, kita di pejabat. Begitu. Jadi budaya dan mungkin budaya di pihak orang dan budaya kita lah. Gitu. Kadar celik huruf pula terlalu lemah. Diorang tidak pikir tentang pendidikan nih. Cuma baru-baru ni lah ada perubahan. Bila ada perubahan, kita mengharap lebih baiklah selepasnya. Lagipun setakat yang saya tahu kita sudah ada golongan yang terpelajar di kalangan bajau pelaut. Jadi harap golongan itulah yang membawa orang yang masih suka di laut itu untuk naik ke darat dan mengurus semua tentang dokumentasi itu. Itu masalahnya. Sistem kita pula untuk mendapat kewarganegaraan itu kena ada bukti yang kukuh. Kan, bukti yang kukuh itu kau lahir di hospital, kau ada bukti dari hospital yang kau berada di situ, lepas itu surat beranak dan sebagainya. Jadi orang tidak yang itu. Majority lah, tidak semua, tapi majority demikian. Begitu. Kasihan kan? Kalau hak asasi manusia, adakah ketiada kewarganegaraan melanggar prinsip antarabangsa sebab hak pendidikan, hak perawatan itu dia merupakan hak asasi manusia kan? Jadi macam mana nasib hak diorang? So dia begini, kalau kita bercakap tentang hak asasi manusia ini, semua orang ada hak tau. Cumanya kita ada limitation tentang hak asasi ini. Contohnya, ialah di Malaysia ini, semua orang berhak untuk mendapat pendidikan yang tidaklah percuma, tapi boleh dikatakan separah percuma. Hak di mendapat rawatan dan sebagainya. Cuma isunya sekarang tentang dokumentasi itu. Kita tidak pernah menghalang siapa-siapa untuk mendapat hak dia itu. Untuk contohnya ke hospital dan sebagainya. Kita tidak pernah menghalang. Cumanya limitasi itu kekal ada di situ. Bagi saya Malaysia ini adalah negara yang terlalu terbuka untuk itu dan kita terlalu lenient dalam hal-hal yang begitu. Cuma kena ingat, mana-mana negara juga ada peraturan. Walaupun kita memartabatkan hak asasi manusia itu, peraturan itu tetap kena ikut. Jadi mungkin di masalah dari segi urus tadbir, juga mungkin masalah dari segi kesadaran di kalangan pelaut. Tapi apapun, bagi saya kita tidak pernah menghalang mana-mana golongan di negara ini untuk mendapat hak dia. Kita tidak pernah demikian. Cuma mungkin ialah halangan dari segi dokumentasi. Bayangkan, tiba-tiba orang datang situ. Kita tidak tahu pun macam mana mendaftarkan dia. So, sistem kita itu memerlukan demikian. Contohnya datang ke hospital, kena daftar dulu. Macam mana daftar tidak IC? Kan. Jadi orang kadang-kadang bercakap tentang saya tidak diberi hak saya ini dinafikan, dia kata. Tidak pernah kita buat begitu. Dia sendiri yang menafikan benda tu. Dokumen tiada. Macam mana kita bantu? Begitu. Memanglah ramai doktor yang tutup mata tentang hal itu, tapi iyalah kau kena ikut juga peraturan. Doktor ni pun ubat-ubat tu bukan milik dia. Khususnya doktor hospital ni. Itu milik kerajaan. Inventory suatu hari nanti bermasalah doktor tu. Begitu. There is a limitation. Doktor rasa adakah isu ini boleh diselesaikan? Boleh. Isu tentang hak asasi manusia ini kita sampai di peringkat antarabangsa membincangkan tentang kesihatan, pendidikan dan sebagainya. Kerajaan Sabah contohnya, kita telah berkali-kali reach out golongan ini. Sekolah-sekolah pun dibina di kawasan-kawasan yang berhampiran dengan golongan ini.
saya rasa untuk menyelesaikan masalah ini kita mulakan dengan documentation itu tuh. Ada kerajaan, kita ada contoh warisan dulu kan, kerajaan warisan itu. Dia coba menyelesaikan masalah ini dengan memperkenalkan PSS tapi ditentang setengah orang. Begitu juga dengan kerajaan sekarang, dia membina satu sistem yang baru untuk mendaftarkan semua itu. Jadi saya rasa itu cara penyelesaian yang paling baiklah. Daftarkan dulu, sediakan documentation. Bukan hanya tujuan pemantauan, tapi yang paling penting itu bila dia ke hospital kita tahu itu warga negara. Isunya sekarang ini selesaikan dulu isu warga negara. Macam mana kita suruh dia belajar di sekolah, ini IC pun tidak, surat beranak pun tiada, itu masalah. So we need to start from documentation. Boleh selesai masalahnya, boleh, cuma political will itu aja. Masalah kebanyakan YB ini sudah dia menang, dia lupa orang tuh. Kenapa dia lupa? Dia tidak mengundi saya. Betul lah. Jadi kan dia mana boleh mengundi. Documentation first, the system itself. Doktor rasa adakah mereka diterima oleh rakyat Malaysia khususnya di negeri Sabah? Tidak masalah. Bagi saya tidak masalah. We are human beings so. Even kucing pun kita pelihara, kenapa lagi manusia? Jadi tidak masalah bagi saya. Cuma itulah, kena jelas benda tu. Saya bagi begini analogi lah. Dalam satu rumah tu ada ibu, ada bapa dan anak peranakan. Jadi kalau tiba-tiba orang masuk, kita tidak kenal pun orang tu, apa kita fikir? Penceroboh. Sudah pasti kita halau. Tapi kalau kita tahu orang itu orang yang sewajarnya, kita tidak masalah pun. Sheltering them for few hours probably. Kan? Tapi kalau sudahlah menakutkan, ada documentation, saya halau tuh. Gitu. Kita tidak masalah. Saya personally, saya tidak pernah bermasalah. Saya ambil contoh. Saya ada ladang kelapa sawit di Kudat. Jadi kebanyakan pekerja tuh ada yang dari timur, ada yang itulah Palau tuh. Jadi dia orang tidak dokumen. Jadi kita carilah cara untuk menyelesaikan masalah. Tidak masalah. Saya tidak masalah selagi itu manusia. Kalau bagaimanakah dasar-dasar sejarah dan persepsi masyarakat menyumbang kepada peminggiran mereka? Dia begini, apabila kita menubuhkan sistem berkerajaan di Sabah nih contohnya, terutamanya kita meletakkan satu sistem yang di institusi lah, ada pendaftaran dan sebagainya. Jadi sejarah itu mungkin menyebabkan mereka terpinggir, so tidak tahu yang kita sudah membentuk satu kerajaan. Jadi akhirnya bila kita tidak melibatkan golongan-golongan ini, kelihatan dorang ini semakin terpinggir. Yang paling penting itu mungkin saya tengok budaya kita lah. Budaya kita yang melihat kita pentingkan diri tahu. Orang lain itu biar dia urus sendiri. Saya rasa itu masalahnya. Jadi sejarah yang demikian itu yang saya rasa bukan hanya faktor sejarah lah, so kita punya sikap lah. Kita sambil lewat untuk orang lain. Yang penting saya boleh hidup. Orang lain kita peduli lah. That's a problem. Doktor ada buat artikel jurnal kan, research pasal Bajau Palau dengan pendidikan. Dulu dengan Prof. Ismail. Boleh doktor describe sikit ke pasal tu artikel jurnal, apa yang doktor sentuh dalam research tu? Kami menulis tentang itu dibuat di Pulau Mabul 2009-2010 rasanya itu dengan Prof. Ismail. Kami melihat tentang struktur hidup dia, bagaimana simpelnya kehidupan. Aspek politik di situ terlalu simple lah. Apa yang kami nampak di situ, kita memerlukan usaha yang lebih agresif lah untuk merubah kehidupan golongan Palau ini. Paling mudah untuk melihat kemunduran orang ini ialah kan kalau zaman sekarang ini kita sudah ada tandas. Orang ini tandas pun tiada. Di tepi laut tu kadang-kadang kami bercakap tentang bom. Jalan sikit sudah ada di situ. Kan maksudnya terlalu dive lah. Jadi bagi saya
golongan inilah golongan yang memerlukan perhatian yang khusus. Itu yang kami kaji ketika itu. Kami juga melihat tentang bagaimana corak pemikiran etnik ini, corak pemikiran yang terlalu simpel. Kadang-kadang rasa takut pada dunia di luar laut itu, di tengah laut itu sudah tidak wujud. Cuma bila berhadapan dengan orang yang macam kita di darat ini, ada sedikit rasa ragu. Ragunya sebab apa? Mungkin ada sejarah yang golongan ini pernah menjadi golongan yang dimanipulasi, diketepikan dan sebagainya. Jadi itu yang kami nampak. Cuma harapan kita untuk suatu hari nanti etnik Palau itu tidak lagi hanya tinggal di laut. Kerajaan memang ada usaha untuk itu, contohnya membina rumah-rumah di tepi laut dan sebagainya. Jadi itu adalah usaha untuk menyelesaikan masalah golongan ini. Apa yang saya boleh simpulkan itu amat menyedihkan. Walaupun sekarang ini jumlah golongan ini makin berkurangan, tapi rasanya masuk ke